Hari ni saya nak share dengan apa semua cara-cara buat cucuk Jawa. Roti ke tak? Mula-mula bubuh 2 cawan ayam. Bubuh 1 cawan gula putih. 1 cawan gula merah. Okay, kita masak sampai gula ni larut dia. Gula merah kita dengan gula putih kita ni dah larut dia. Jadi kita boleh tutup api lah. Kemudian kita sejukkan. Okay, kita tapis dulu ayam gula ni. Masukkan 2 cawan tepung gandum. 2 cawan tepung beras. Okay, dalam tepung ni kita tapis tadi bawa garam ya. Okay, lepas tu kita boleh dah nak bantu dengan ayam gula ni. Tuang lah sikit-sikit lah. Okay, kita gaul sampai sebati lah. Okay, saya bubuh je semua ayam ni. Okay, kacau lagi. Okay, ni dah siap blender. Nampak lebih halus lah. Lebih elok. Okay, lepas ni kita boleh perap dia. Okay, ni pancungannya telah saya perap lah. Lebih kurang 3-4 jam. Okay, jom kita try goreng tengok. Api saya buka perlahan ya. Supaya dia nampak atas lagi naik cantik. Jadi cantik. Nampak macam jaring-jaring. Oh, nampak tak? Urat-urat dia tu nampak elok. Kita tengok rupa dia jadi elok lah. Dia punya urat-urat tengok jadi elok je. Okay, yang kau tengok lah. Last lagi dia ada tepung, dia akan naik di tengah tu. Dia kalau api kuat tak jadi lagu ni. Nampak tak? Tepung tengah tu. Haa tu. Jadi api kita biasa. Lepas tu masak bawah tu pun kita dalih dia. Okay, nampak lah tambun elok cucuk Jawa kita ni. Yang penting dia ada rongga-rongga tengah tu tak padat lah. Cucuk Jawa memang tak padat tengah, dia ada rongga. Macam orang kata kek sangat semut tu. Okay, jom try kita kali. Haa, tengok lah. Kopi dia pun elok dalam lah. Cucuk Jawa kadang-kadang kita buat tengah ni pun tak timbul. Kadang-kadang paling biasa ni tepi ni tak timbul tiap. Kita biang set, lepas tu boleh angkat.